Uh, chapter a ni kita ada dua eh? yang pertama basic probability satu Kemudian yang kedua adalah conditional probability okey conditional probability ni maksud dia kita akan menggunakan formula ni lah. a given b ha slash ni maksud dia a given b ataupun kita baca a if b equals to probability a in the set b over p b okey ya ini kalau kita nak mudah faham kita boleh rujuk kepada tree diagram. Okey, tajuk eh. Kalau kita rujuk kepada tree diagram, uh, contoh contohnya, eh. uh, kalau katakan kita refer pada A given B, ini maksud dia event yang pertama berlaku adalah B dulu. B dulu, kemudian baru A. Jadi kalau kita buat tree diagram, maknanya yang pertama tu mesti uh, kita kena ambil mesti ambil event B dulu lepas tu baru okey B ni ada dua kemungkinan kan lah. sama B ataupun B prime okey B ataupun B prime okey kemudian kita akan pecah lagi ini adalah event A satu lagi adalah event A prime ini adalah A ini adalah A prime okey Ha, jadi kalau A given B tu yang mana satu? Ha, jadi kalau kita rujuk dekat sini. Okay, eh, maknanya yang ni. Okay, yang ni. Ha, yang dekat sini ni. Ini adalah probability A. Ha, kita tak boleh tulis probability A. Sebab A ni selepas B. Ha, so kita akan tulis macam tu. Simbol dia. Maksudnya A probability A given B. Ataupun A after B ataupun A if B. Okay. Ha, itu maksud dia. Jadi kalau kita nak tulis kat sini jangan tulis PA. Kalau siapa tulis PA salah. Dia mesti A after B. Ataupun kalau saya nak baca di sini. Ha ya ni. Ini maksud dia probability A given B prime. Ha itu maksud dia. Okey. Ha, so conditional probability tu berada di sinilah. Conditional probability. Conditional probability ni dia kita namakan dia conditional sebab kita nak mencari PA sebenarnya soalan dia nak mencari PA tapi dia bersyarat kita nak cari A probability A tapi selepas event B berlaku okay, so kita akan gunakan A given B kalau probability A ataupun PA itu maksud dia A saja probability A tu dia tak ada dia tak dikaitkan dengan event yang lain itu maksud dia adalah PA. Kalau A given B dia mesti tunggu B berlaku dulu. Baru kita boleh cari A. Okey, kita lihat contoh soalan. Tutorial soalan nombor 11. Okey, kita diberi PA, diberi PB dan kita diberi A given B. Okey, kemudian kita nak mencari probability A intersect B. Ha, jadi kalau kita refer kepada yang tadi formula eh. Kalau A given B, formula dia adalah probability A intersect B. A intersect B buat by PB. PB. Ha, kita boleh gunakan formula yang ni, conditional probability. Okey. So kalau kita nak cari intersection, kita lihat nilai yang kita ada A given B. Ni pun ada dah 0.25. Kemudian PB, PB kita adalah 0.3 kalau saya gantikan nilai dia A given B, A given B ni adalah 0.25 equals to A intersect B. Ya ini yang kita nak cari, A intersect B. Kemudian divide by PB. PB kita adalah 0.3. Okey, kemudian kita permudahkan maka dapatlah jawapan 0.75. Okey, kita nak mencari probability A union B. Ha, yang ni kita rujuk kepada formula asal kita Kalau union kita akan gunakan PA plus PB Kemudian subtract to PA intercept B okay. PA dah ada lah PA 0.4 PB adalah 0.3 Subtract to A intercept B ha, Kita boleh ambil jawapan tadi Jawapan daripada A tadi Jawapan daripada A tadi 0.075 0.075 so kamu selesaikan. Okey, selesaikan. So dapat berapa? Kosong point kosong eh kosong enam dua lima kosong enam dua lima. Okey macam tu. Maknanya untuk soalan B ni kita gunakan formula yang asal. Kita nampak je union maka PA plus PB Subscribe tu PA intercept B. Selesai. Okey, kita teruskan soalan C. Okey, soalan C. Probability B given A. B given A. Ha, eh, maksud dia, sepatutnya kita akan ambil, uh, kalau ikutkan, kalau ikutkan susunan ni, kita akan ambil P B intercept A divided by P A. Ha. Ini ikutkan formula asal ni lah. Tapi sebenarnya, kalau kita uh, lihat balik, P, P A in set B ni dia sama dengan probability B dulu baru A ha, dia sama ni kalau kita ikutkan formula yang betulnya kalau B given A sepatutnya kita akan buat probability B intersect A dibuat by P A Okay tapi kalau nak buat A intersect B pun boleh juga sebab dia sama Okay ha, so tak ada masalah so kita gantilah ni sama dengan A intersect B ni kita boleh ambil jawapan daripada Daripada yang A tadi. 0.075. Dibuat by PA. 0.4. Okey. 0.1875. Okey tak? Tak. Okay. 0.1875. Betul-betul. Bagus. Betul. Ha, 0.1875. So, macam itulah. Okey. Kita lihat yang D pula. Kita lihat yang D ni kita nak mencari probability A given B prime. Ha, so kalau ikutkan formula kita, kita gunakan A intercept B prime divided by P B prime. Ha, ya ni. Okay. Ha, cuma untuk yang di atas ni, kalau kita nak buat pengiraan probability, jangan ada prime. Jadi sekarang ni kita perlu ubah formula kita ni, tapi maksud yang sama. Tapi jangan ada prime dengan cara kita akan uh, buat berdasarkan Venn diagram A intersect B prime dia mesti di luar B tapi dia mesti dalam A so kebanyakan jawapan dalam A ke dalam B akan lurik lah A tapi pastikan dia mesti di luar B so yang ni lah jadi berdasarkan maklumat awal ni yang ni kita gunakan Venn diagram tengok mana dia punya kawasan dia Kemudian kita akan ubah suai formula tapi kita kena pastikan jangan ada prime. Jadi kita lihat kat sini kebanyakan jawapan dia dalam PA. Kebanyakan dalam A. Tapi dah terlebih. Kita kena tolakkan dengan yang ini kita nak tulis simbol apa ni? Kalau tengah-tengah ni. Ini kawasan apa ni? Union ke ataupun intersection? Yang ni. Intersection. Intersection. So kita gunalah A intersection with B divided by ni kalau kita nak tukar 1 minus pb okey ha, jadi pastikan bila kita jumpa probability yang ada formula prime kita gunakan Venn diagram ubah formula tapi maksudnya yang sama so kita ada pa subset to pa inside b ha, so terus kita gunakan pa pa dah ada 0.4 0.4 tolak intersection ini jawapan daripada a divide by PB kita adalah 0.3. So kalau kita tolak dapatlah 0.7. Okey. 0.464. Yes. So macam tu eh. Ha, jadi jangan jangan kita nampak intersection je terus PA multiply by PB prime. Ha, siapa yang buat tu salah. Yang itu kita boleh buat Setiap kali jumpa intersection Kita akan jadi darab Kalau disebut A and B are independent sekarang ni tak sebut pun independent Jadi jangan kita andalkan independent Jadi apa yang kita buat Kita ubah formula berdasarkan Venn diagram Kemudian kita ambil formula yang Tanpa ada prime Baru kita buat pengiraan Alan E pula okay, Soalan E Kita nak mencari probability B prime Given A Ini pun sama ni P B prime Intercept A Divide by P A So biasakan ni Conditional probability ni Okey, B prime intercept A Divide by P A Yang bawah ni Kemudian sama juga Kalau yang ni Kita tak boleh Kira terus Kita kena ubah formula Dengan cara Kita buat Venn diagram Ok Kalau tak hafal Kena buat Venn diagram Ini katakan sini A Sini adalah B Ini A B Okey, Di mana kawasan berlurik dia di luar B Tapi dalam A Sama yang tadi lah kan Sama yang tadi Kebanyakan jawapan dalam B A ha, So sama tadi Maka kita punya formula kita Sama yang tadi Kebanyakannya adalah B A Tetapi terlebih Tolakkan dengan A Inside B Divide by B A so gantilah PA kita 0.4 PA intersect B A intersect B daripada jawapan A 0.075 divided by PA 0.4 Ok kita kira dapat jawapan apa 0.8125 Ok selesai ha sama juga ini masih soalan conditional probability So kita terus PA P PA okay. prime intersect B prime divide by PB prime Kita lihat kita punya soalan ni dia masih ada prime sepatutnya tak boleh biarkan ni So kita buat Venn diagram Venn diagram untuk dapatkan dia punya lakaran dia Kawasan shaded region dia di mana Sini A sini B Okey, mana kawasan dia? Uh, di luar daripada A, kemudian intersect di luar daripada B. Maka kita nak lorikkan yang mana? Lorikkan yang mana? Di luar. Di luar. Semua di luar daripada A dan B. Okey, so kita lorikkan di luar. Yes. Tentulah. Okey, kita lorikkan di luar. So macam tu lah. Ini gambaran je. Ini Venn diagram ni bukan wajib buat. Eh? Ini kalau katakan kita tak hafal. So kita create formula baru berdasarkan Venn diagram. So daripada sini kita lihat. Kalau saya highlight semua sekali ni. Ini nilai keberangkalan nilai dia satu. So saya boleh ambil satu. Tapi kalau saya ambil satu dah terlebih. Yang kuasa yang kosong ni apa? Intersection ke union? Kuasa yang kosong ni. Union. Union. So kita ambil lah A union, union, B. Ya betul. Union. Divided by P B prime. Ataupun nak gunakan 1 minus P B pun boleh. Okay. 1 minus. Okay. Union dah ada. Ambil jawapan daripada B tadi. Okay. Jawapan daripada B tadi berapa? Uh, 0.625. Betul? 0.625. Tujuk kepada jawapan B tadi Dibuat by 1 minus PB Iaitu 0.7 Terus kita kira Apa jawapan? 0.5357 Yes Ini semua betul-betul soalan Conditional probability Kita diberi intersection C and D Kemudian kita diberi Conditional probability C given D Kemudian diberi juga D given C kita nak mencari pc okey ha jadi kita akan pilih lah mana yang sesuai okey katakan untuk yang a ni saya gunakan a uh, formula yang ni d given c equals to probability d intersect c divided by pc kalau kita rujuk balik d given c dah ada 3.5 d intersect D intersect C ni sama dengan C intersect D Sama Ini pun ada Maka daripada sini kita boleh dapatkan PC So saya ganti ni 3 per 5 Sama dengan D and C Ambil yang ni 1 per 4 diwak by PC Ok Maka PC sama dengan berapa 12 Soalan B ni kita nak mencari PD, kita boleh gunakan formula PC given D equals to PC intercept D divided by PD. Okey, C given D dah ada lah. Ini pun ada. C intercept D pun dah ada juga. Maka bolehlah kita mencari PD. Ha, so, kita gantilah. C given D. C given D adalah 1 over 3. 1 over 3. C and D 1 over 4. Dibuat by PD Ok Maka jawapan PD berapa? 3 per 4 Betul 3 per 4 Ini pun sama macam tadi ni. C given D prime Apa formula dia? Ok siapa nak cuba ni? Ok jangan Mana saya nak ni? Okey, Nur Hanis. Ada tak Nur Hanis? Tak ada Muhammad Luqman Okey Luqman ada tak? Luqman Eh senyap ya uh, Muhammad Syahrul Muhammad Syahrul ada? Muhammad Syahrul Tak ada juga Siti Sarah Ni eh, tak ramai je ni Siti Sarah Ada tak ada? Nurul Syahirah Nurul Syairah. Tak. Yes, Okay, Okey, apa formula ni? Apa kita nak tulis? P? P, uh, C, it D. Okey, betul. D prime. Betul, D baik. Over P, D, prime. Betul. Okey, bagus. Kemudian, yang di atas ni, kita tak bolehlah buat PC darab PD prime. Kalau kita buat PC darab D prime, Maka kita andaikan itu adalah independent Sedangkan soalan tak sebut pun Jadi kalau tak sebut jangan andaikan independent So kita perlu ubah formula dengan cara Berdasarkan Venn diagram So kita lah buat lakaran Venn diagram kita, kita ada C dan D Kita nak lorik dia dalam C ke dalam D? Kita nak lorik yang mana satu? C C eh C, tetapi, C. C. tapi pastikan mesti di luar D Okey. So daripada sini kita boleh dapatkan formula yang baru. Apa formula yang baru? Mama Aziz, ada tak? Mama Aziz? Ah, ha, ada tak? Bisa. Ha, ini kita nak guna formula apa ni? Nak gantikan C intersect D prime. Formula yang baru. Kebanyakan jawapan dalam PC Kita nak tolakkan dengan apa? Nak tolakkan dengan apa? C intercept D Ah ha, C intercept D Kamu kena mahir ni Kalau tidak memang tak boleh kira ni Kamu tak boleh ambil PC darab PD prime Tak boleh So daripada sini PC Subscribe to C and D Kemudian divide by P D prime okay. Ataupun kalau kita nak hafal lah. Kalau kita nak hafal Kita nampak P C intersect D D prime Maka kita akan ambil P C Kita ambil P C Kemudian tolakkan dengan C intersect D ha, Macam tu je Kalau katakan saya ubah ha, C prime intersect D Maka terus saya ambil P D Tolak P C intersect D Tu, kalau nak hafal. Kalau tak hafal, rujuk kepada lakaran Venn diagram. Kemudian kita gantilah P. Ini kamu kira berapa ni? Soalan C. 2 per 3. Betul. 2 per 3. Kemudian yang ni dua-dua ada prime. Ini pun macam tadi kan ni. C prime given D prime. Sama juga. Probability C prime Intersect D prime divided by P D prime. Okay. Ha, ini kalau kita tak hafal dia punya ni, kamu kena buat lakaran. Sama macam tadi lah contoh sebelum ni. Okay. Ha, kalau kamu dah biasa nanti kamu terus boleh tulis. Kalau C prime Intersect D prime. Semua tu di luar. Maka saya akan ambil 1 minus union. Mana dapat union ni? Kamu rujuk balik contoh sebelum ni bagaimana kita create formula ni C union D kemudian divided by 1 minus PD Okay. so 1 minus union Okay. masalahnya union kita tak ada lagi ha, jadi kita kena kira lah so kita berhenti dulu kat sini kita kira union so PC union D kita gunakan formula sama dengan sama dengan PC plus PD. Kemudian subtract to PC intersect D. Ha, gunakan formula ni. Okey, PC dah ada. PC tadi adalah 5 per 12. 5 per 12. PD. PD ambil jawapan B. 3 per 4. Ha, tengok balik. 3 per 4. C intersect D dah ada. 1 per 4. Okey, ha, ah, yang ni kamu kira. Ni kalau kamu kira ni ha, ah, berapa ni seorang kira? 3. Berapa? per 2. 11 ya? 11 per 12 ya? 11 per 12. Betul, 11 per 12. Okey, 11 per 12. Betul. Ah, okey. So kita gantilah. So kita ganti 11 per 12 divide by PD. PD tadi uh, Berapa ni? 3 per 4 So 1 per 4 lah kat sini Maka jawapan akhir kita berapa? 1 per 3 Betul 1 per 3 Dah selesai macam tu okay. nah, Jadi yang ni kalau kita dah biasa Kita terus boleh buat 1 tolak Kalau dah biasa lah Kalau tak ingat Kamu kena buat lakaran Vendagram Kita lihat soalan 13 Okey, soalan 13. Okey, kita dah beri PA, kita dah beri PB. Kemudian kita dah beri A given B. A given B equals to zero. Ha, ini kena faham lah apa maksud dia. Okey. Katakan saya bermula daripada maklumat dia lah. A given B. Kalau kita ikutkan formula. Ini adalah A in B over PB. Okey, tetapi soalan dah bagi tahu dah ini equal to Okey maknanya kalau kita nak dapatkan A intersect B agak-agak apa nilai dia berapa A intersect B ha. berapa seorang jawab 0 zero. 0 zero lah kan 0 zero. Zero. sebab walaupun yang ni ada nilai katakan saya ganti 1 per 5 1 per 5 bawa ke sini dia akan jadi 0 so kesimpulan dia intersection tu adalah 0 dan kalau kita lihat balik, ya ini sebenarnya ini adalah maksud mutually exclusive. Kalau kita lihat baliklah. Ha exclusive. Ha, maknanya intersection tu tak ada. A intersect B tu 0. Okay? Ha jadi kalau kita lihat balik, kalau kita nak mencari union untuk mutually exclusive. Asalnya formula kita adalah A union B equals to PA plus PB plus PB kemudian kita akan subtract to A intersect B kalau kita dah faham itu adalah mencari eksklusif sebenarnya nak mencari union kita hanya ambil PA tambah PB je yang ni dah jadi zero eh, kalau kita faham maksud mencari eksklusif lah ni okay. ha, kalau tak kena gantilah formula Okey, maka kita kira lah PA. PA adalah 1 per 3. PB, 1 per 5. A nisab B, 0. Ha, Terus kita akan kira berapa jawapan? 8 per 15. 8 per 15. Bagus. 8 per 15. Okey, given that A and B are two events. Kemudian PA diberi. PB prime pun diberi. Kemudian union pun diberi. Ha, ini pun sama lah ni. Okey, kalau yang A e ni nak mencari A, kita boleh gunakan formula PA union B. Ni sama dengan PA plus PB kemudian subtract to PA intersect B. Kita boleh gunakan formula ni. Dan kita lihat ada tak maklumat kita? Union ada. PA pun dah ada dah. PB kita boleh ambil daripada PB prime. Pun dah ada juga. So kita dah boleh cari A intersect B okay. ha, So kita gantilah Ni 3 per 4 PA 1 per 2 ha, PB prime 1 per 3 Maka PB tu adalah 2 per 3 Tolak dengan probability A intersect B Ok seorang so kira ni berapa ni Okay, berapa? Um, Siapa lagi belum 5 per 12 5 per 12 Betul 5 per 12 Macam betul 5 per 12 5 per 12 Ok macam tu Jadi Kita jangan kaitkan Kita nak bincang independent Nak bincang exclusive Tak disebut dalam soalan Ok So ini adalah 5 per 12 Selesai Probability A given B Sama dengan Probability A intercept B Divide by PB A intercept B tadi apa tadi? 5 per 12 kan? 5 per 12 Divide by PB 2 per 3 Maka apa jawapan ni? 5 per lapan. ...lima per lapan... ...oke okay, selesai... ...oke okay, katakan... Um, ...saya nak jawab... ...C lah... ...oke okay, ini saya boleh jawab C... ...C ni adalah probability B prime... ...given A prime... ...kita akan dapat... ...P B prime... ...intercept A prime... ...divided by... ...P A prime... ...ini kalau kita boleh hafal... Terus kita akan tulis formula yang baru Kalau tak rujuk kepada Venn diagram Macam contoh sebelah tadi okay? Ini kalau kita dah hafal Saya buat terus eh. 1 tolak Probability A union B Sama maksudnya Dibuat by PA prime okay, Kita gantilah 1 tolak A union B 3 per 4 PA prime Kita dah ada 1 per 2 So bagi 1 per 2 Ok jawapan kita Ok 1 per 2 so, Selesai 1 per 2 So macam tu Sama juga untuk soalan D PA' prime Given B Sama lah ni Ni kita bermain dengan formula je ni Ok ha, yang ni pun sama Kalau kita Dah hafal formula dia A prime intersect B. Maka jawapan kita banyak dalam PB. Tetapi kena tolak intersection. Okay? Ha, kalau tak faham yang ni. Kamu buatlah Venn diagram. Ha, tengok contoh yang sebelum tadi. Okey. Kemudian PB. PB kita. Uh, ni PB prime. So ambil 2 per 3. A intersect B. Uh, tadi kita dah kira. Apa jawapan tadi? 5 per 12 ke? Betul tak yang tadi? 5 per 12 ya? Eh? Betul. Betul ya? Eh? 5 per 12. Dibuat by PB 2 per 3. Okey, jawapan akhir kita berapa? 3 per 8. 3 per 8. Okey, selesai. So, macam itulah. Jadi, untuk yang ni, ni, kalau kita dah hafal, okeylah. Kalau tak hafal kita refer kepada Venn diagram okay, Soalan 15 okay, Kita ada sikit lagi masa uh, Soalan 15 Okey, kita dah beri PA, kemudian kita dah beri PB. Soalan yang pertama, if A union B equals to 11 over 12. Determine whether A and B are mutually exclusive. Jadi, uh, kita lihat balik nota kita ni. Okay, yang pertama if A and B are mutually exclusive mutually exclusive jadi kalau kita nak show, contoh macam ni lah, kalau kita nak determine, kita boleh pilih sama ada yang pertama pilih dia punya intersection dia pilih intersection dia, pastikan kalau mutually exclusive, dia mesti sama dengan 0 yang kedua, kalau kita nak pilih union. Kalau kita nak pilih union, sepatutnya kita punya formula PA plus PB kemudian subtract to PA intersect B. Tapi disebabkan intersection to zero, maka formula kita akan jadi simple. So PA plus PB. Okey? Ha ini nota yang pertama. Ini cara kita kalau nak show matrix diskusif. Pilih nak buat satu ke nak buat dua. Okey. Kemudian or oh, independent events. Okey. Kita lihat nota yang kedua. Kalau kita lihat nota yang kedua. Okey, nota yang kedua. Okey, kalau kita nak bincang A and B uh, independent. Independent. Independent event. Okey. Independent event Maka kita boleh pilih Yang pertama A intersect B Dia akan samakan dengan apa? Dia akan sama dengan okay, Siapa nak cuba? Dia akan sama dengan apa? Kalau independent ha, ah, Hello, PA, hello. Darab P2. Ah, PA darab PB ha, PA darab PB pe darab PB Okey betul So ingat eh, bila sebut independent baru kita nampak intersection tu dia akan jadi darab. Kalau soalan tak bincang independent, jangan kata itu akan jadi darab. Jangan kata intersection tu akan jadi darab. Okay? So yang kedua, kalau kita nak bincang union, nak bincang union, maka asalnya formula kita adalah PA plus PB. Kemudian kita akan subtract tu PA intersect B. Ha, tetapi kita akan ubah kepada PA cross PB. Ha, yang ini je yang berubah. Okay? Ha, sepatutnya PA intercept B. Tapi sebagai independent, kita akan ambil darab. Jadi kalau kita nak show, pilih sama ada satu atau dua. Okey, kita tengok bagaimana kita nak show yang ni. Okey, yang pertama. Okey, sekarang saya nak show dulu untuk material eksklusif Jadi kita cuba kira Nilai intersection tu Ataupun kalau saya nak guna Union pun boleh Saya guna syarat yang kedua Probability A union B Dalam soalan dah bagi tahu dah 11 per 12 Kemudian Kalau kita Tambahkan PA Tambah PB Okey, PA kita 3 per 4 PB kita adalah 2 per 3 Ini berapa jumlah ni? 17 per 12 17 per 12 Okey, so kita nampak uh, Probability A union B ni Dia tak sama Not equals to PA Plus PB, tak sama dia sepatutnya kalau mutually mutually eksklusif dia mesti sama. Ah ha, sepatutnya. Sekarang dah berbeza. Maka kita boleh buat kesimpulan therefore. okay therefore uh, A and B are uh, not. Uh, not mutually exclusive. Eksklusif. Ah ha, macam tu. Jadi untuk yang ni saya pilih syarat yang kedua tadi. Kalau nak pilih syarat intersection equal to zero, kamu kena cari A indeks B tu berapa. Tunjukkan adakah kita akan dapat zero. Okay. Ha, untuk yang sekarang ni saya gunakan syarat yang kedua. Untuk di sini ada masalah? Ada nak tanya tak? Boleh faham ke? Boleh sir. Okey. Kemudian kita jangan terubat kesimpulan pula kalau kita nak bincang independen. Disebabkan saya dah dapat not mutually eksklusif, maka sah yang itu adalah independen. Tak semestinya. Okey. Mutually eksklusif ni dia tak ada kena mengena dengan independen. jadi jangan kita sebabkan kita dapat not mutually eksklusif terus kita buat kesimpulan A and B are independent. salah. Ini tak ada kaitan. Kalau kita nak show kita kena pilih dua syarat tadi. Okey. Jadi kalau saya nak tunjuk independent Kalau independent intersection tu dia sama dengan PA darab PB Ataupun saya boleh gunakan uh, Okey kita boleh gunakan PA intersect B Okey kita boleh gunakan union juga Saya guna syarat yang kedua uh, Probability A union B kalau nak ikutkan 11 per 12 Okey tak ada masalah Kemudian kalau saya nak kira PA Plus PB Saya tolakkan dengan PA darab PB Kita nak lihat adakah jawapan dia sama Okey PA nilai dia 3 per 4 PB 2 3 PA 3 per 4. Darabkan dengan 2 per 3 Ok yang ini berapa jawapan dia? 11 per 12 Sama ya? 11 per 12 okay, Sama Sama Ok ha, Jadi kita boleh buat kesimpulan Since probability A union B Equals to PA Plus PB Subtract to PA Multiply by PB sama Therefore Okay Therefore A and B Are independent Independent event okay. So ingat ya eh? Bila kita dapat Note material exclusive jangan terus kita buat kesimpulan Itu adalah independent Tak semestinya Kamu jangan hafal macam tu Kita mesti Show Ikut syarat Pilih satu atau dua Okay, dia tak ada kaitan. Eh? kita kena tunjukkan. Pilih mana-mana syarat. Kita nak mencari A union B. Bukan. If A union B equals to 5 over 6. Ni yang baru. Ni tak ada kaitan dengan A ni. Okay. So, kita nak mencari probability A intersect B prime. Ha, okay. Kita nak menggunakan A union B. Ini kalau kita nak dapatkan gambaran ini. Okey, saya buat intersection. Okey, ni tadi saya dah tunjukkan not mutually exclusive. Maksud dia dia mesti ada persilangan. Okey, mesti ada persilangan. Okey. Kalau kita lihat kat sini, kita nak lorik di mana? A ke B? Kita nak lorik A ke B? Ha, soalan jawab. A. A A. so, kita tengok A. E. Tapi jangan Lori termasuk B Di luar daripada B Ok sekarang ni kalau ikutkan formula kita yang biasa Saya akan gunakan uh, Probability A given B prime Kita akan gunakan PA Tolak dengan A intercept B ha, Sepatutnya kita guna yang ni lah yang biasa Tapi disebabkan soalan kita Dia beri union A union B kita tak boleh ambil intersection daripada sini daripada A sebab dia nilai union tu dah berbeza maka kita tengok balik kita punya kawasan melori ni kalau saya ambil union kalau saya ambil union boleh eh, saya akan ambil union A union B boleh tetapi saya kena tolakkan dengan apa supaya sama dengan kawasan melori ni saya ambil dulu semua habis tu kena tolakkan dengan apa supaya dapat yang sama kuasa melorik. Ha, jawab. PB. PB. betul. Okey. Ha. Biasa kita akan gunakan formula yang bawah ni, PA tolak A insert B. Tapi disebabkan soalan kita menggunakan union, jadi kita ubah suai sikit. Kalau saya ambil union, kita nak nak dapatkan kuasa melorik, mesti buang PB ni. Baru sama. Maka tu lah kita kira AU dan B 5 per 6 PB kita 2 per 3 Maka jawapan kita berapa? Ya, betul Itulah kita punya jawapan Jadi kebiasaannya kita akan gunakan formula yang ni PA tolak PA nisab B Kadang-kadang soalan dia pergi ubah Dia beri pula yang lain So kita kena sesuaikan Supaya kita boleh terus dapat jawapan